Kalau kereta macam tu, diorang dah boleh kejar sangat-sangat dah. Kenapa tak boleh kejar? Oji termasuk 50 star, Oji. Dennis termasuk 50 star. Dek Wan termasuk 100 star. Thank you. Later lah. Ini kita GTA tu lah. Ni Azia seduk ni. Kita tengok. Kita tengok dulu. Kita tak boleh cakap. Cakap saja tak boleh. Lalu tu chat masa 50 star. Sihat. Weh, barua. Weh, polis barua. Weh. Awak barua kan polis eh. Mana awak sekarang? Tak. Tuan ni kat mana sekarang? Saya betul-betul dekat dengan balai ni. Saya baru pergi tukar kereta. Saya tukar kereta slow pun tak boleh dapat. Bodoh! Oh, tadi awak. Oh, sikit lagi. Daripada bulan lepas lah, sikit lagi. Sampai sekarang tak dapat-dapat. Saya cuma nak semangatkan diri saya. Saya boleh cakap tu kutuk. Lampu hijau je jalan je. Okey, barua. Awak tak cakap lagu ringtone tu. Lagu ringtone tu tajuk dia Botet Ana. Oh, Shana Bong. Barua, lu mana? Ah ni, saya belakang awak ni. Awak tak nampak ke? Mana? Saya tengah awak ni. Saya tengah repair kereta ni. Oh, repair kereta kat mana? Ha? Mana boleh bagi tahu? Okey lah, tahu. Oh, repair kereta nak bagi clue. Clue dia. Highway. Aku siap dah bagi tahu. Shit, boy. Hello, Tuan Barua ada kat highway ke? Ya, saya dekat highway. Awak kat mana? Tuan Barua baru reverse dan jalan kan. Ya, betul. Mana awak? Awak nampak saya kat mana ni? Sekejap. Cuba Tuan Barua berhenti ya. Okey. Dengar saya rem. Cuba rem. Dengar. Awak dekat apa saya ke? Ya, betul tu.
Ya, yeah, betul tu Tuan Barua. Mana Tuan Barua? Turun! Turun! Awak Barua kata saya kan? Ya, Tuan Barua. Ya, Tuan Barua. Tuan Barua tengok depan eh. Saya lompat sikit. Yeay! Tuan Barua! Tunggu dia. Tunggu dia. Tunggu dia. Tunggu pun ni. Tuan Marwa. Laju kata polis. Aduh, kelakar Tuan Marwah. Laju kita boleh tu. Pakai jamban sekolah. Bagi Tuan Kamal lagi panas. Boleh tu. Kereta sudah on the way menjadi kredit pisang. Oh lama. Oh shit. Dia mengelari. Bodoh. Dia punya ni kereta dia dah pergi ke kanan lah. Tuan Barua mana? Tuan Barua ha? Tuan Barua, lu mana Tuan Barua ha? Tuan Barua, lu mana? Saya ada dekat sini ni, saya nampak awak ni. Mana? Ha tu. Ha, awak tengah repair kan? Tengah repair. Ha cepat. Cepat. Baik, cepat. Mek, tengah terus. Kau tengok betul kan? Sorry dah empat. Aduh. Tuan Marwah mana? Tuan Marwah. Yo, saya nampak awak. Saya dah boring kan ni, tunggu ni. Ha, saya tangkap awak. Lensel lu guys, lensel lu. Saya nampak awak ni. Mana? Ha, awak dah ke mana? Mana, saya tunggu ni, mana? Okey. Saya duduk dua kereta. Saya duduk tengah sekarang. Ah, tengah. Ke mana? Pergi dah keluar. Dah. Tuan sekarang ke mana? Saya Sabar lama. Sudah, pidi ya.
tuan kena bodoh-bodoh ya tuan eh. No accident. Bodoh lah. Sekali lagi. Dah WhatsApp ni kita jangan main-main. WhatsApp ni punca kita kena tangkap. Biar kita lari. Ini dia. Holy shit! Ada di kota bodoh! Cepat! Cepat! Please fasten your seatbelt. Ya tuan. Yeah!